Kajak, kajak. Habis. Nih. Nih, rumah habis. Kajang, kajang dah banjir, dah banjir. Kajang dah banjir. Dah 10 tak banjir dah. Tengok, highlight. Habis dah highlight ni. Depan Petron Jamrud. Dah habis dah banjir. Habis. Okey, lep. Ni bukit mewah lep eh. Bukit mewah. Arah Kajang eh. Arah Kajang mula naik eh. Hey. Standby. Taman 5. Teruk. Taman 5.